nanti bila besar kena ngalor. Ambo tak boleh nak jaga belakang ni. Kalau setakat Mimi sorel tu bolehlah aku jaga. Tak ada masalah. Tapi pokok demo ni kena atau piti tu tak boleh buat belanja. Budak-budak ni nak sedar kita. Bukan orang lain. Anu buat tu hal ni? Dari awak kita. Kalau siapa nak jaga, baiklah. Jangan mengungkit pandai. Ya, Bokter. Kek keroyok dah tadi. Kalau Mimi sorel, aku boleh jaga. Tak ada masalah. Lama lagi kau ni?
apa sih ya, Su? Apa ini, Ibu? Ay, saya nak buat itu. Sebuah siapa